Selamat petang dan selamat sejahtera kepada semua guru dan para pendidik yang bersama kami pada ketika ini. Saya Evalin Samamjis dari SMK St. Patrick Membakut akan menjadi moderator Anda pada hari ini. Sesi rasmi akan bermula tepat pada jam 3 petang. Untuk mengisi ruang menunggu ini secara lebih bermakna, kita ada sesi perkongsian pendek daripada seorang individu yang amat bermakna dalam dunia pendidikan. Ramai pemimpin pendidikan di negara kita adalah hasil didikan beliau kerana beliau merupakan mantan pengarah IAB yang telah bersara pada Oktober tahun 2019. Walau bagaimanapun, sekarang masih bergiat sebagai Fellow Penyelidik School of Education, University of Nottingham, dan juga merupakan penasihat program pendidikan dengan beberapa organisasi. Salah satu koordinator CDL, Connecting Dots Learning. Tanpa membuang masa, dipersilakan Datuk Dr. Mahinder Singh untuk sesi snippet reflect on yang bertajuk Importance of Attitude. Dipersilakan, Datuk. Terima kasih Evelyn dan selamat petang semua pada hari Khamis ini, dan terima kasih kepada mereka yang sanggup menyertai program ini dari awal, iaitu daripada 2.45 sebelum sesi yang dijadualkan bermula. Tajuk saya untuk hari ini ialah The Importance of Attitude. Sememangnya kita selalu kata tentang kepentingan sikap. Ada buku yang ditulis yang menyatakan attitude is everything. Dan saya masih ingat dalam satu artikel yang saya baca, kalau tak silap saya, Bank HSBC, kalau mereka nak pilih pegawai, mereka lihat 70% attitude dan 30% hard work. So bagi mereka sikap itu adalah sangat penting. Dan saya juga ingat apa yang disebut oleh Warren Buffett, seorang ahli korporat Amerika. Dia selalu melihat 3 perkara dalam seseorang yang beliau nak urus bersama atau nak ambil sebagai pegawai beliau dan sebagainya. 3 perkara ini ialah, yang pertama, kriteria pertama adalah energy, yang kedua ialah intelligence, dan yang ketiga ialah integrity. Dan beliau sebut bahawa kalau yang ketiga itu tidak ada, iaitu tidak ada integrity, beliau tidak akan lihat pun dari segi energy dan intelligence. Walaupun seorang itu bertenaga, hard work dan sebagainya, cekap, pandai, tetapi tidak ada integriti. Integriti itu ada kaitan yang tinggi juga dengan sikap, dengan attitude. Right? So, yang terpenting adalah sikap kita dalam apa jua kita buat. Dari segi hidup kita, dari segi kerja kita, dari segi di rumah, di mana pun. Dan banyak penulisan tentang topik-topik yang berkait dengan sikap atau attitude. Ada yang selalu cuba nak lihat apakah attitude atau sikap yang ditonjolkan oleh seseorang. Tapi ini bukan satu perkara yang mudah. Mengapa ia tidak mudah? Kerana apa yang kita kenali dalam teori iceberg ini, the behavior, ini the iceberg itu banyak, mungkin iceberg di atas tu kita lihat kecil tapi di bawah tu besar. Dan yang kita ketahui, kita tahu tentang knowledge, skills yang ditonjolkan, dapat ditonjolkan oleh seseorang itu. Tapi dari segi nilai yang dipegang, standard yang seseorang itu memiliki, penghakiman atau penilaian yang dibuat oleh individu itu tentang apa jua perkara, motif ia melakukan sesuatu, etika yang dipegang oleh beliau, kepercayaan beliau,
semua merangkumi atau menjadi sebahagian daripada sikap atau attitude beliau. So, yang terdapat di bawah air ni, dalam contoh ni, which is unknown to others, ialah hampir 90%. Yang kita kadang-kadang apa yang kita lihat tentang ilmu dan sikap yang kemahiran yang ada pada seorang itu, yang ditonjolkan melalui tingkah laku beliau, behavior, known to others, hanya 10% sahaja. Sebab itu, bagi seorang guru, dia terpaksa kenali juga murid-murid, dia terpaksa kenali dengan lebih rapat rakan sekerja. Mungkin anda boleh mengetahui sedikit tentang sikap atau etika atau kepercayaan, motif dan nilai yang dipegang oleh seseorang itu. Kerana kesemua ini mempunyai impak terhadap apa yang ditonjolkan oleh individu itu. Jaranglah kadang-kadang orang itu boleh mempunyai dual personality. Ada juga orang yang boleh berbeza, ya, dia boleh menunjukkan personality yang berbeza, yang ditonjolkan tu berbeza kalau di rumah dan di tempat kerja dan sebagainya. Tapi dalam ramai itu apa yang kita lihat sememangnya disokong oleh nilai-nilai yang dipegang oleh beliau. Saya tak pasti bahawa ini adalah secara kebetulan atau tidak. Kalau kita rangka A sampai Z, ya, dan beri nilai pemberatan 1 hingga 26. Kalau skills, kalau kita campur pemberatan itu, kita dapat 82 nilai dia. Knowledge 96, hard work 98. Tapi yang mempunyai yang paling tinggi adalah attitude, 100%. It is our attitude towards life and work that makes our life. So kepentingan nilai ini adalah sangat diutamakan dan sangat penting. Mari kita lihat satu persatu. So knowledge, seperti saya katakan, kadang-kadang orang tu, ya, rakan-rakan kerja kita pun kadang-kadang kita akan nampak seorang itu dia banyak ilmu, dia pintar buat kerja, tapi dari segi sikap, ada yang kedekut nak kongsi sesuatu dan sebagainya. Itu mencerminkan nilai yang dipegang oleh beliau. So knowledge is not everything, walaupun it's 96%. And hard work, dia sanggup buat macam-macam, tetapi masih lagi kurang 2% untuk jadi pelengkap yang terbaik. Ya. Kita mungkin ada juga kawan-kawan sebegini juga, atau dalam organisasi, atau murid kita dan sebagainya. So hard work is only 98%. And the next one, attitude. So attitude is everything. Whether it's coincidence or not, but it's 100%. So tuan-tuan dan puan-puan, sentiasa kita mengutamakan sikap. Saya harap kita mengutamakan sikap dalam kalangan murid-murid kita, dalam kalangan rakan-rakan kita, dan dalam tugas yang kita jalankan. It's no point, kita tak boleh kata bahawa saya ketua, saya pengetua, saya guru besar, saya pengarah, saya boleh buat, saya boleh langgar peraturan dan sebagainya. Itu akan mencerminkan sikap kita. So it's so important untuk kerana sikap. Remember the big iceberg di bawah tu, terdapat dalam tu ialah nilai, kepercayaan, etika dan sebagainya. So nilai dan etika yang kita pegang itu adalah sangat penting. Saya tahu kerana saya sendiri melalui perkara ini, saya sedar bahawa saya sentiasa diperhatikan oleh pegawai-pegawai saya. Semasa saya jadi pengarah, saya tahu mereka lihat apakah nilai-nilai yang saya pegang dari segi contoh, ya, ketepatan masa, punctuality. Kita tak boleh kata, oh, saya pengarah, so saya boleh datang pukul 10. No. We have to be just like normal. Kita perlu ikut peraturan seperti yang lain. Kecuali kalau kita ada tugas yang lain. Dan di situ juga kita tak boleh ambil kesempatan. We must be honest. Bila tak ada, we have to be on time. Itu satu punctuality atau ketepatan masa sendiri boleh menampilkan
sikap seseorang itu. Tapi ada banyak contoh-contoh yang lain. Waktu kita masuk ke kelas dan mengajar secara efektif dan kita tidak membazir masa, itu juga mencerminkan sikap kita. Tuan-tuan dan puan-puan, itu saja daripada saya. Kita masuk ke slide yang terakhir saya. So, anda telah lihat attitude towards life and work makes our life 100%. So, utamakanlah sikap kita sentiasa. Last slide kita, tuan-tuan dan puan-puan, saya selalu membacakan ungkapan ini bahawa buku adalah beban latihan untuk minda, books are the training weights of the mind. Tapi tidak semestinya ilmu itu datang hanya daripada buku, tetapi ilmu itu boleh datang daripada pelbagai sumber, termasuk daripada internet, daripada makalah, majalah, jurnal, dan juga daripada perbualan, persembangan, perbincangan kita dengan rakan-rakan, perbincangan profesional, dan kita juga boleh dapat ilmu daripada situ. So, dan janganlah kita lupa, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. So itu saja daripada saya pada hari Khamis bulan Terima Oktober. kasih atas sesi snippet tadi yang sungguh bermakna, dan saya percaya telah memberi inspirasi ya kepada semua pendidik yang berada di atas talian sekarang. Jadi apa yang saya dapat daripada perkongsian Datuk tadi adalah attitude is everything. So sangat pentinglah sikap ini, merupakan satu aspek yang sangat penting dalam kehidupan kita, terutamanya sikap kita terhadap murid, iaitu kita punya klien di sekolah. Tapi walau bagaimanapun pada masa yang sama kita kena jaga attitude kita terhadap rakan sekerja, kita punya organisasi, untuk menjadikan kita punya sistem sekolah organisasi kita itu dalam keadaan yang seimbang. So sikap yang baik itu akan menjamin kehidupan kita, iaitu kalau kita tengok tadi telah diperkiraan di dalam perkiraan Datuk tadi bernilai 100%. Okay? So semoga kita terus mengorak langkah mencari ilmu untuk menjadi pendidik yang berinovasi, berwawasan dan berilmu demi murid-murid kita. Terima kasih sekali lagi Datuk Dr. Mahinder atas sesi perkongsian tadi. Terima kasih Evelyn. Evelyn, cara sama-sama. you rumuskan itu amat tepat ya. Lebih baik daripada saya cara you rumuskan. Keep up the good work. Thank you very much. Okay. Terima kasih. Have a nice day Datuk. all. Okay, bye. Okay, tanpa membuang masa, kita akan teruskan dengan sesi hari ini. Selamat petang dan selamat sejahtera kepada yang berbahagia Datuk Dr. Amin Senin, pengasas CDL, penceramah jemputan mingguan kita Datuk Dr. Mahinder Singh, Puan Elsie Gilup, penyelaras CDL, Cikgu Mita Tabang, Sabah Chapter, para pengetua dan guru besar, para pendidik dan guru-guru di seluruh Sabah, khasnya yang sudi bersama kami dari seluruh pelosok Malaysia. Saya, Cikgu Evelyn Samamjuis dari SM St. Patrick Membakut, akan menjadi moderator anda pada hari ini. Selamat bertemu sekali lagi dalam sesi CDL siri ke-9 Cikgu Mita Tabang yang juga bermakna Cikgu Bantu Cikgu. Mita Tabang adalah bahasa suku kaum etnik Sabah. Ini adalah satu sesi perkongsian ilmu yang dijalankan secara bersiri menerusi siri hands-on online session. Tuan-tuan dan puan-puan para pendidik sekalian, antara objektif pelaksanaan CDL hands-on adalah yang pertama, iaitu berkongsi ilmu dan kemahiran. Yang kedua, membangunkan kompetensi guru. Ketiga, meningkatkan keupayaan. Dan yang keempat, membina jalinan dan jaringan berterusan. Peserta perlu mendaftar sebagai pelanggan dan ahli CDL. Pendaftaran adalah percuma, boleh dilayari di www.connecting.my. Peserta boleh mengikuti program melalui pautan Zoom yang tertera pada poster dan terdapat perkongsian secara hands-on. E-sijil akan disediakan menerusi pautan yang akan diberi pada akhir sesi.
Seterusnya, saya mengambil kesempatan ini untuk memperkenalkan Cikgu Frenisia Francis dari Sekolah SMK Tambunan yang akan membuat perkongsian dengan kita pada petang ini. Berikut saya bacakan sedikit biodata Cikgu Frenisia Francis. Beliau berkelulusan Sarjana Muda Pendidikan Sains dengan kepujian dari Universiti Malaysia Sabah UMS pada tahun 2007. Beliau juga berpengalaman mengajar selama 14 tahun dan pernah mengajar di SMK Keningau selama 5 tahun sebelum berkhidmat di SMK Tambunan bermula tahun 2014. Beliau memberi sumbangan sebagai guru dalam pelbagai aspek seperti teknik menjawab soalan SPM, penambahbaikan, amalan pedagogi sains dan juga penulisan modul. Beliau juga merupakan salah seorang pembentang kajian tindakan dalam seminar penyelidikan pendidikan peringkat kebangsaan bagi Zon Sabah pada tahun 2022. Beliau juga telah mendapat anugerah Guru Ikon STEM peringkat daerah Tambunan tahun 2021 dan 2022 dengan moto pegangan beliau adalah "Do not wait for leaders, do it alone, person to person. Be faithful in small things because it is in them that your strength lies." Baiklah, dalam CDL Hands-on Online Session Sabah, siri ke-9, kita pada hari ini, Cikgu Frenisia Francis akan membuat perkongsian yang bertajuk 1 Minute Journal, bagaimana penulisan jurnal semasa PDPC mengoptimumkan pembelajaran. Sepanjang perkongsian ini, cikgu-cikgu bolehlah teruskan saja bertanya jika sekiranya terdapat kemusykilan pada bila-bila masa sahaja. Dipersilakan Cikgu Frenisia untuk memberikan perkongsian beliau. Silakan Cikgu. Oke, terima kasih kepada Cikgu Evelyn. Hai semua, boleh dengar suara saya bahkan? Kalau tidak dengar nanti bagi tahu saja. Oke, sebelum itu saya ingin ucapkan saya sangat sungguh gembira berada di sini bersama-sama dengan rekan-rekan guru untuk saya kongsikan satu amalan lah. Ini pun baru lagi saya coba berjinak dalam semasa PDP. So saya namakan ini sebagai 1 minute journal. Sebenarnya dia ialah jurnal biasa, penulisan jurnal biasa. Tapi sebelum itu izinkan saya share screen dulu, oke? Saya mau share screen. So, 1 minute journal. Kalau kita tengok di sini kan, kayak nampak di sini ada beberapa contoh nota-nota lah kan, ataupun journal yang bukan murid saya buat. So, ini bukan tugas hasil kerja murid saya, tapi saya tertarik dengan cara murid di negara barat khususnya. Sebab saya pernah ikut bengkel IBSI, sebenarnya itu membuka minda saya. Dan saya tanya diri sendiri, kenapa saya punya student, sudah tingkatan, sudah berada di sekolah menengah, masih tidak mampu untuk menulis macam contoh-contoh yang tuan-puan nampak di sini lah, cikgu-cikgu nampak di sini. Jadi, saya pernah coba apply apa yang saya dengar melalui bengkel IBSI, but saya nampak student saya kan terlampau susah sangat untuk hasilkan nota yang cantik seperti ini. So, saya hasilkan satu bentuk jurnal yang saya panggil 1 minute journal. Kenapa dia 1 minute journal? Dan 1 minute journal ini dibuat semasa PDPC. Oke, sebelum saya memulakan saya punya perkongsian, coba kawan-kawan kalau dapat masuk di Padlet saya, kongsikan pendapat Anda. Adakah murid Anda membuat catatan pembelajaran? Ataupun pendek kata, adakah murid-murid Anda membuat nota? Sama ada semasa PDPC ataupun selepas PDPC. Dan coba kongsikan pendapat Anda, adakah bagi Anda murid yang membuat catatan pembelajaran itu penting, perlu? Oke, jadi coba scan QR code di sini dan kongsikan pendapat Anda. Mari kita tengok sama-sama, nanti pasti kita tengok sama-sama. Boleh masuk, kejap, saya share dulu. Kalau ada yang tidak dapat, saya kongsikan link. Oke, ada sudah, ya, nampak sudah. Oke. Jadi boleh kongsi di bagian Padlet yang kongsikan pendapat Anda.
adakah murid-murid Cigu membuat nota ataupun catatan pembelajaran semasa atau selepas PDPC? Coba share. Oke, kongsikan pengalaman. Dan adakah pada pendapat Anda, adakah catatan pembelajaran ini sebenarnya penting atau tidak? Sebahagian sahaja. Oke, Cikgu Eva bilang sebahagian saja. Untunglah tuh Cikgu Eva kalau sebahagian saja. Kalau kamu tengok kan jurnal yang murid kamu hasilkan ataupun nota yang murid kamu hasilkan itu memang betul-betul membantu diorang ataupun boleh dijadikan sebagai dokumen rujukan atau tidak? Mungkin rekan-rekan lain boleh juga direct type di chat pun boleh. Nanti saya tolong baca untuk Cikgu. Ya. Wah, bagus ini Cikgu Vika. Ya, biasanya untuk biologi ada murid yang membuat nota sebelum, semasa, dan selepas PDPC. Oke, cikgu-cikgu lain kalau susah mau buka di Padlet, mungkin boleh direct saja type di chat. Ya, bagus lagi di chat saja kan, supaya kita senang sedikit mau Ataupun ada yang mau on microphone dia mau share. Jam hari ini kita banyak sharing saja. Cikgu Prinisia. Ya. Saya sedikit boleh kan? Boleh. Ini yang saya suka. Mari kita share. Kalau untuk pengalaman yang biologi, yang murid yang dapat A+ last year, dia akan buat nota sebelum kelas. Jadi memang sudah kasih tahu dulu kan, sebelum kelas tu dia mesti baca sedia, buat nota. Jadi nanti masa kita mengajar ataupun kawan-kawan bentang, dia boleh jot down yang kalau dia ada important point begitu bah. Jadi sebetulnya dia sebelum kelas dia ada idea sudah apa yang dia mau belajar sehari lah. Maksud nanti kalau balik boleh kasih polish lagi dia punya tu. Iya, banyak. Iya. Bagus tuh yang begitu. Bagus apa? Ya. Ngam tuh Cigo. Ada lagi yang mau share? Marilah kita share. Sebab saya rasakan banyak sudah kita buat semasa PDPC. Kita sudah tambah baik, kita punya amalan, kita buat PEK. Terus kadang-kadang saya tertanya, walaupun kita sudah buat PEK, PBL, flip classroom dan sebagainya kan, but saya punya student dia punya pencapaian akademik itu masih orang bilang di tahap yang itu saja. Saya fokus kepada murid yang hadir ke sekolah, yang tidak hadir itu memang di luar kawalan kita lah. But saya terbuka, Minda, murid yang selalu hadir, kan ikut activity aktif, but tidak ada pencapaian itu macam di tahap yang mendatar saja. Jadi saya tengok apa masalah murid ini. Oke. So, mangkali kita teruskan lah kan Cikgu Eva. Boleh teruskan. Oke. So, kalau kita tengok ini kan, kita sekarang ini bukan saja memberi grade untuk exam, tetapi untuk PBD pun kita terlibat dalam pemberian TP. So, kalau kita tengok di sini kan ada 3 jenis guru, pribadi guru lah ini kan, yang bagaimana dia menetapkan TP itu ataupun dia bagi marka itu kepada 3 jenis kumpulan inilah, yang optimis, pesimis, atau realis. Kalau kawan-kawan di luar sana kan, guru-guru tengok ini, di manakah kamu punya pribadi? Kamu rasa-rasa di mana pribadi kamu itu? Ada optimis, pesimis, dan realis. So rekan-rekan boleh type lah di chat mana satu tadi ya, optimis kah, pesimis kah, realis. Agak-agaknya di mana? Kalau saya ini kan saya yang optimis dengan realis ini, saya rasa diri saya itu kan, macam yang pertama itu yang optimis itu kan, kalau tengok jawaban murid sepatutnya kan dia boleh dapat marka tapi tidak layak dibagi marka. Jadi tengok di bahagian yang realis kan, kalau tengok rupanya macam mungkin ada masalah. Sebab contohnya bila exam, kita sudah bagi topik apa yang keluar. Bahkan soalan dalam exam itu pun kita sudah pernah keluarkan dalam semasa PDP. Karena untuk kita bagi PBD, kita bagi tugasan yang sama dengan soalan yang kita bagi, item yang kita bagi semasa exam. Buat kejadian ini berlaku. So macam kadang-kadang saya tanya di mana silap saya nih. So ini yang maksud saya ini struggle in teaching. Saya sudah mengamalkan PEK 21.
sudah try buat, sebab enjoy kan bila kita buat PAK 21 ini kan murid betul-betul enjoy. Hari-hari ada activity. Jadi kalau pun kan kalau di kelas pun murid akan cakap, saya mau masuk kelas begini-gini sebab kami ada tulis-tulis, kami ada berjalan-jalan, pergi langkah sana, langkah sini, buat itu, buat ini. But kan yang hujung-hujung bila exam dia punya pencapaian itu sudah mendatar. Kalau penggal 1 30, penggal 2 pun 30. Jadi memang 30 itu maka dia punya marah lah saja. Okay. Walaupun PBL kita sudah apalagi kalau buat PBL rasanya kan untuk murid saya. Okay, kalau PAK 21 orang suka itu activity yang apa orang pegang, apa orang buat, orang bagi idea, tapi orang tidak boleh apply dan bila saya bagi situasi baru misalnya. Oke. Okay. Jadi bila bagi PBL lagi lah, kan? Karena PBL ini perlu orang mencari mana-mana maklumat, sumber-sumber di luar daripada bilik darjah, sumber-sumber di luar daripada buku teks. And then kita kasih kita buat flip classroom. So inilah struggle saya sebenarnya. Saya tidak tahu kalau rekan-rekan guru yang lain, tapi ini adalah cabaran yang paling susah bagi saya karena saya tidak mengajar sains tulen. Saya mengajar subjek sains dan biasanya saya akan dapat kelas yang kita bilang istilah itu kan murid yang tahap kecerdasannya sangat rendah. Bukanlah ada sangat rendah dan ataupun di kategori rendah. Oke. Jadi itulah murid-murid saya. Jadi tiap tahun itu saya menghadapi cabaran-cabaran yang berbeza dari segi sikap murid, dari segi tahap kecerdasan. Jadi pendek kata, kalau istilah yang makali kurang bagus itu saya ini mengajar murid di kelas hujung. Nah, itulah istilah yang macam kurang bagus lah. Oke. So ini adalah saya punya struggle untuk membolehkan mereka daripada grade gagal, grade F ada kan, grade gagal ke grade yang lebih bagus ataupun kredit itu satu perkara yang sangat mencabar. Oke. So kalau kawan-kawan tengok ini kan, oke. Tugasan ini TP berapa? Oke, coba type dalam chat tugasan ini TP berapa pada pendapat rekan-rekan. Saya bacakan soalan. Nah, kumpulan jenis darah, jenis cap jari, ketinggian dan saiz kaki merupakan contoh-contoh variasi selanjar atau variasi tak selanjar. Kelaskan jenis cap jari dan saiz kaki mengikut kategori yang betul dalam raja di bawah. So, variasi itu ada 2. Tak selanjar, contohnya kumpulan jenis darah. Variasi selanjar, contohnya ketinggian. So, kelaskan jenis cap jari dan saiz kaki mengikut kategori yang betul. Pada pendapat rekan-rekan guru, soalan ini kita patut bagi TP berapa? Oke, ataupun pendek kata, adakah soalan ini sangat sukar? Oke, ada yang respon TP3 di chat. TP3. Kira oke lah kan, sebab dia sudah ada bagi contoh dan tinggal kelaskan ini 2 lagi kan. Oke ya. So, soalan ini pernah saya buat sebagai satu activity PDP dan bentuk soalan ini juga saya pernah keluarkan dalam peperiksaan penggal 2. Penggal 2. Apa yang mengejutkan di sini adalah soalan ini kalau bukan ramai yang salah jawaban, ini adalah soalan ramai yang tidak jawab. Sampai saya tertanya, apa masalah soalan ini? Kenapa soalan ini yang bagi saya kan sangat mudah karena kita sudah bagi contoh. Dan cuma murid hanya perlu kelaskan 2 contoh ini mengikut kategori yang betul. Dan kenapa soalan ini tidak dijawab oleh murid dan murid bagi jawaban yang salah. Yang ketiga, murid bagi jawaban luar daripada pilihan jawaban. So itu adalah 3 situasi yang berlaku yang saya hadapi bersama-sama dengan murid saya lah. Bila saya tengok murid kan, memang soalan ini dorang akan skip, either skip ataupun salah. Dan ini merupakan soalan yang mempunyai peratus jawaban salah yang paling tinggi jika dibandingkan soalan kebat. Yang paling tinggi. So di sini saya terfikir, satu mungkin saya pernah tanya student kan, kenapa kamu tidak jawab ini? Cikgu panjang, malas saya mau baca, terlalu panjang. Jadi itu masalah, isu yang pertama, bila murid tidak mau baca. Yang kedua,
murid bilang ada perkataan yang diorang tidak paham. Oke, ada beberapa perkataan yang tidak dipahami. Yang ketiga, diorang jawab lagi, Allah cikgu saya tidak nampak nih yang mau kasih kelas nih dan yang cap jari sama saya kaki. Saya ingat ya, ini saja di bawah ini saja yang jadwal ini saja. So situasi-situasi seperti itu kan, saya rasa antara faktor utama yang menyebabkan murid itu kehilangan marka dalam exam. Oke? So kita bagi. So ini adalah simptom-simptom. Oke, bila tanya situasi exam ini kan contohnya dapat ini, oh ramai murid tidak boleh jawab. Jadi terkejutlah kenapa ini paling sebetulnya ini adalah orang bilang jawaban yang menyumbang marka, tapi ini pula soalan yang menyumbang tiada marka. Oke, and then saya kenal pasti murid yang tiga kategori tadi itu tidak jawab. Oke, yang salah jawaban. Oke, ada yang tidak baca. Jadi inilah yang saya perhatikan dalam bilik darjah. Inilah perkara yang saya perhatikan semasa PDPC. Yang pertama, murid cenderung tidak memberi respon bila guru mengemukakan soalan. Sebab dalam kelas kita akan ada murid yang sangat aktif dan dia saja yang menjawab. Oke. Yang kedua, simptom yang kedua, murid tidak dapat memberikan pendapat atau ide semasa aktiviti berkumpulan. Jadi biasanya kan kalau dia dalam kumpulan dia akan minta orang lain yang tolong buat. Jadi kalau kita kumpul lagi semua yang sama geng ini ya, jadi kita akan dapat kumpulan yang silent lah, silent group dia bilang. Oke, yang ketiga, simptom yang ketiga, terlalu menggunakan perkataan yang sering digunakan dalam pertuturan harian. So masalah ketiga ini saya rasa untuk murid saya, situasi saya dia punya case berat lah. Oke, saya ingat lagi saya pernah tanya murid, kan, tanya dia kalau dia itu anak sulung atau bukan, dia cakap bukan. Saya anak pertama. Nah jadi saya pun apa beza anak sulung dengan anak pertama. Oke, jadi apabila kosakata yang terlalu terhadkan, kita nampak itu di sana murid ini jarang baca buku teks. Oke, akhirnya mereka itu apabila kita tengok keadaan seperti ini, mereka macam orang ini kan kalau kita tengok dalam kelas, orang akan kurang menulis. Oke, so ini yang saya harapkan jurnal yang murid saya hasilkan. Sebab selepas ikut itu bengkel IBS kan sangat best itu bengkel, saya sangat suka, especially apabila yang jurnal itu kan murid itu diberi kebebasan untuk membuat pemerhatian dan sebagainya. And then saya mengharapkan kalau saya ajar sekolah menengah, apatah lagi saya mengajar murid menengah atas, mungkin dong punya nota lagi hebat daripada anak-anak ini, oke? Budak-budak ini. Oke, ini adalah saya punya expectations. Tapi apa yang berlaku, inilah jurnal murid saya. Oke, bila saya minta mereka sediakan jurnal, and then saya bagi tahu, oke yang ini, apa yang kamu nampak, catat. Semua dia akan bila saya bagi tahu begitu, sejak kan semua tengok saya. Cikgu apa yang mau catat? Cikgu macam mana mau catat? Cikgu mau salinkah yang itu? Begitulah. Kan? Apa tajuk ini cikgu? Sebenarnya ini ialah bukan nota, ini ialah aktiviti berkumpulan yang saya minta murid bincang, kemudian hasilkan satu peta bui berganda. Itu pun saya bagi tahu peta bui berganda. Lepas tanya, apalah mau tulis di dalam cikgu? Apa itu gambar? Gitu. Jadi banyak. Memang untuk mula menulis itu bagi saya kan satu cabaran betul-betul macam saya mau hilang motivasi. Bagus tidak payah buatlah di jurnal ini kan. Nah, begitu So, ini contoh lagi. Oke. Contoh jurnal murid saya pada awal-awal itu, tengok kan. Jadi tanya cikgu apa? Kalau saya bagi tahu, oke ini, yang lain semua tengok kan, bilang buat jurnal. Oke. Lepas itu semua akan tengok saya buat jurnal juga apa mau tulis. Oke, salin ini keluar exam baru mau tulis. Tapi apa yang dia tulis pun saya pun tidak tahu. Bila tengok balik apa yang dia tulis ini. Bolehkah dia guna balik ini dalam untuk persediaan exam? Bolehkah dia guna ini untuk ulang kaji? Bila saya tengok kan saya alamak macam kesian ini murid-murid tingkatan 5 saya nih. Kayak buat nota pun dia sangat struggle. Oke, kalau tengok di sini ya. So, ini pernah berlaku suatu ketika dulu. Oke, ini adalah orang bilang kisah benar, dialog semasa PDPC. Oke, saya minta murid info ini, beginilah, baiklah anak-anak, info yang cikgu berikan ini penting tahu. Oleh itu kamu mesti catat. Saya mesti guna perkataan kamu mesti catat info ini. Oke, dan murid ini tanya, di mana mau tulis
Cikgu dalam jurnal sains kah? Sebab saya sudah minta murid sediakan jurnal sains pada awal-awal tahun. And then bila saya suruh mencatat, dong tanya di mana mau tulis cikgu? Dalam jurnal sains kah? Dan saya respon, ya betul. Catat maklumat yang cikgu bagi tadi, sebab penting ini selalu ditanya dalam exam. Murid respon, cikgu tolong ulang ayat yang cikgu cakap penting, saya tidak sempat salin. Nah, menyalin sudah ini anak-anak ini. Oke, jadi saya pun cakaplah, jejak kaki karbon merupakan activity. And then tiba-tiba murid ini bercakap, cikgu apa maksud jejak? Jadi saya pun jadi inilah situasi yang saya hadapi tiap tahun sampai sekarang pun masih lagi, tapi sudah makin berkurang lah. Oke, so saya buat diagnosis, apa yang saya perhatikan, melalui pemerhatian saya dapati murid tidak pernah membuat catatan pembelajaran. Murid hanya mencatat bila guru cakap, bila saya cakap, ini mesti catat, ini sebab ini keluar exam, ataupun kalau saya cakap, ini percobaan, ini tajuk juga kasih keluar, inilah soalan bulat-bulat. Baru sana ada orang menyalin. Dan kemungkinan apabila murid ini enggan mencatat karena kosakata yang sangat terhad, dan catatan yang dibuat oleh murid juga itu tidak menyokong pembelajaran kendiri. So inilah yang saya masalah-masalah yang saya perhatikan akhirnya membawa kepada penguasaan terhadap konsep sains itu jadi rendah. Murid tidak boleh menguasai, murid tidak boleh simpan semua maklumat itu dalam jangka masa yang panjang. Gitu. So, kenapa saya pilih jurnal? Kenapa saya mau murid menulis jurnal? Pertama, karena jurnal itu boleh meningkatkan keupayaan murid untuk belajar. Mereka boleh belajar sendiri. Yang kedua, proses kognitif itu berlaku semasa menulis jurnal. Apabila kita mencatat banyak-banyak tugasan yang kalau saya pun kan paling berat untuk saya buat ialah dokumentasi. Karena ataupun pelaporan. Bila 4 pelaporan macam banyak mau di-figure, apa yang mau di-type, apa perkataan yang ngam. Karena apabila kita menulis, apabila kita mencatat, proses kognitif itu aktif. Jadi apabila proses kognitif itu aktif, dia boleh mengukuhkan ingatan jangka panjang. Jadi itu yang saya coba budayakan dalam PDPC saya. Saya mau pastikan murid ini coba mencatat. Walaupun mengkali 1-2 perkataan 1-2 ayat, at least dorang coba mencatat agar proses kognitif itu berlaku. Tujuan dia ialah untuk meningkatkan kefahaman dan juga mengukuhkan ingatan jangka panjang. So, saya apply, saya nampak satu jurnal, saya membaca tentang penulisan nota dan saya jumpa ini, Cornell Note. Cornell Note ini sebenarnya satu penulisan nota yang sistematik yang diperkenalkan oleh Dr. Pauk untuk dia punya student di university. Kalau kita tengok di sini kan semua ini dicatat oleh murid tersebut. Pelajar U. Termasuk bahagian sini Q, bahagian notes, bahagian summary ini semuanya dicatat 100% oleh murid. Tapi apa yang saya buat, saya modified Cornell Note ini kepada satu halaman EVO yang saya agikan kepada 3 aktiviti. Di bahagian tepi ini ialah soalan rangsangan yang saya sediakan untuk memandu murid menulis. Jadi di bahagian bawah ini sama ada kita minta murid membuat rumusan, kita boleh juga apply ini KWL chart di bahagian bawah, ataupun kita boleh tambah satu soalan pengayaan untuk aktiviti tersebutlah. Bahagian atas pula ialah tajuk. Jadi setiap aktiviti ini adalah catatan pembelajaran yang dihasilkan oleh murid dalam pelbagai bentuk komunikasi seperti tulisan, gambar raja, komik, apa saja yang mereka paham ataupun apa saja maklumat yang mereka dapat daripada setiap aktiviti dan mesti disiapkan dalam 1 minit. So macam mana saya apply 1 minute journal ini dalam PDPC? Kalau tengok di sini kan, fasa pengajaran dan pembelajaran itu saya pecahkan kepada 3, yaitu pemula, aktiviti utama, dan penutup. Penulisan jurnal itu sebenarnya berlaku dalam aktiviti utama selepas setiap aktiviti selesai. Kalau kita tengok sini yang paling bawah. 1, 2, 3, 4 ini ialah aktiviti PDPC yang saya jalankan dalam bilik darjah. Maka yang last kali itu dalam masa 1 minit murid akan mengisi borang 1 minute journal. So apa yang sebenarnya
apa sebenarnya yang dicatat oleh murid itu bergantung kepada dapatan mereka dalam setiap aktiviti ini. Dan sebelum pergi aktiviti kedua, orang kena isi dulu journal selama 1 minit, baru buat aktiviti 2, isi lagi 1 minute journal. Oke, apa dapatan mereka dalam aktiviti 2. Kemudian next step pergi aktiviti 3, orang buat aktiviti. Jadi kita stop, selesai aktiviti 3, saya akan bagi peluang kepada murid untuk membuat catatan pembelajaran selama 1 menit. Jadi kalau kita tengok ini, itulah namanya 1 minute journal. Oke. So, ini adalah journal yang murid saya hasilkan. Okay. Selepas murid tingkatan 5, kelas yang sama yang macam yang tadi. Kalau kita tengok di sini kan ada banyak, maksud saya kan kita boleh nampak murid punya idea itu dalam aktiviti 1 apa miskonsepsi yang berlaku, dan yang paling best kan saya suka di sini, saya boleh nampak mana-mana bahagian yang saya perlu tambah baik. Mungkin aktiviti 1 saya itu tidak cukup sesuai untuk tahap murid itu. Oke, untuk tahap murid E mungkin ngam, untuk tahap murid B tidak ngam. So di sini saya boleh kenal pastikan untuk setiap bab itu, setiap topik dalam PDPC itu, mana murid yang kuasai, mana murid yang tidak kuasai. Yang kedua saya boleh kenal pasti dia punya miskonsepsi. Oke. Nah, jadi kita nampak perbezaan di sini, dan yang soalan-soalan itu saya sediakan lebih awal. Saya bagi tahu murid, kamu punya nota itu seolah-olah menjawab kepada persoalan yang ada di sebelah kiri. Jangan jawab macam kamu jawab soalan. But kamu coba ingat balik apa yang kamu dapat dalam aktiviti tadi. Coba kamu tengok apa yang diminta dalam soalan-soalan rangsangan itu. Adakah benda yang kamu tertinggal ataupun yang kamu belum catat, kamu terlupa, dan kamu boleh tanya kawan begitu. So ini adalah catatan murid dalam satu PDPC saya. Oke. Jadi ini contoh yang lain. Jadi kita nampak di sini kan? Oke. Ini ada pada peringkat ini ada permulaan journey, saya punya journey dalam membudayakan penulisan jurnal dalam PDPC. Kalau kamu tengok bahagian yang ini adalah jurnal yang awal-awal. Oke, jurnal murid saya yang awal-awal kan, kalau tengok ini. Oke, tengok aktiviti 3. Jadi orang salah paham tentang penggunaan jurnal. Oke. Macam di sini, ini yang kedua. Selepas saya tambah baik jurnal yang awal ini, saya buat yang kedua ini di sini. So akhirnya pergilah jurnal yang, jadi saya pilih, saya nampak jurnal yang sudah saya ubah daripada Cornell Note ini banyak membantu murid lah. Oke. So kita sudah dengar sedikit sebanyak daripada perkongsian. Ya. Ya. Ada soalan di chat. Oke. Oke, dia tanya, jurnal ini sesuai untuk sains sahaja? Oh, soalan yang baik. Tidak semestinya. Semua subjek pun boleh pakai. Oke, dia tidak fokus kepada subjek sains sahaja. Oke, satu lagi ada request daripada di sini tidak kena pastilah nama dia. Dia cakap boleh share slide cikgu sebab line on off. Oh, boleh bahkan sekarang saya share. Apa? Mungkin lepas ni lah kan, lepas selesai. Oke, nanti saya share, oke? Alright, so kita sekarang activity hands on lah. Kan boleh bahkan? Oke. So dalam activity hands on ini saya ke depan. Oke, selepas Anda menonton video di bawah, guru-guru, saya minta guru-guru untuk membuat catatan pembelajaran menggunakan template yang akan saya bagi selepas ini. Jadi, berdasarkan video ini, coba share seberapa banyak maklumat yang kamu ada dalam template tersebut. Boleh kan? Jadi, izinkan saya untuk play video. Saya ada 2 mata, kiri dan kanan. Saya dapat melihat benda melalui mata saya. Saya ada 2 telinga. Saya suka mendengar. Suara kanak-kanak bermain walau samar-samar. Saya ada 1 hidung dan 1 lidah.
Saya menghidu bau yang sungguh menyeronokkan. Saya suka makan apa yang dimasak oleh ibu. Lidah saya tahu makanan dari anak sungai itu. Terdapat banyak bahagian pada badan kita. Kita ada 2 mata. Kita menggunakan mata kita untuk melihat. Kita ada 2 telinga. Kita menggunakan telinga kita untuk mendengar. Kita ada 1 hidung. Kita menggunakan hidung kita untuk menghidu. Kita ada 1 lidah. Kita menggunakan lidah kita untuk merasa. Badan kita diliputi kulit. Kita merasa benda apabila kita menyentuh benda disebabkan oleh kulit. Oke, so berdasarkan video tadi, guru-guru boleh isi dalam ruangan yang ini kan, ruangan kosong ini, seberapa banyak info yang guru-guru dapat berdasarkan video tadi, kemudian jawab soalan di bawah. So, di mana mau jawab, guru-guru boleh scan QR code di sini. Oke, scan. Ataupun kalau ada yang mau gambar dan boleh share, terus saja pun oke juga, oke? Boleh share screen. Oke ya, cikgu-cikgu boleh isi di Padlet tadi QR code, ataupun kita boleh drop sendiri kita punya template begini di atas kertas, lepas itu kita gambar dan upload di Padlet tadi. Berdasarkan video tadi, cikgu-cikgu share apa dapatan maklumat yang kamu perolehi, kemudian apa maklumat itu kamu boleh masukkan dalam ini, dalam ruangan kosong dalam template. So, kalau murid yang kalau murid yang dia punya tahap kecerdasan itu kan tinggi, kita tidak perlu tulis ini bahagian yang soalan rangsangan ini kita tidak perlu tulis. Mungkin murid yang berkecerdasan tinggi kan, yang pandai, dia sendiri tulis dia punya Q di sini. Jumlah deria manusia, fungsi deria manusia, fungsi setiap deria manusia. Jadi dia akan sendiri tulis dia punya clue di sini. But untuk murid saya dia tidak boleh menghasilkan catatan pembelajaran dengan hanya template kosong. Jadi dia perlu soalan rangsangan ini untuk membantu dia untuk memandu pemahaman dia punya penulisan. Jadi barulah dia boleh catat ataupun buat nota di sini. Jadi kita galakkan murid buat catatan itu dalam pelbagai bentuk lah, sama ada gambar kah, lukisan kah, komik kah, ataupun tulisan kah, peta tingkah. Jadi kita galakkan murid itu menulis. Yang penting waktu ini dia kena tulis sendirilah. Dia tidak rujuk kawan sebelah. Mula-mula masa murid saya guna ini template kan, macam dia tidak yakin. Nampak betul tidak yakin. Apa yang murid buat kan dia akan tengok sebelah murid buat. Kalau dia nampak begitu, saya mesti ikut cara dia. Dia tengok sebelah ini lain. Jadi dia pun bingung. Dia akan tengok saya lama, renung lama-lama. Dia macam tolong saya macam mana mau buat. Nah, itulah boleh nampak ini punya murid. Dia bingung mana satu mau buat bentuk E kah, bentuk B kah. Tapi sebenarnya pelbagai bentuk pun bolehlah. Mana-mana bentuk komunikasi pun boleh. Oke? So kita tengok. Ini kan Cikgu Felicia. Ya. Tidak semua pelajar dia boleh dapat terus kalau tanpa ada Q soalan nih kan di tepi sebab berbeza aras. Iya. Jadi mungkin di sini wajib lah tuh kan kelas ujung sebagai panduan dorang apa yang dorang perlu catat di situ kan. Iya. Jadi dia apa yang perlu dicatat di sana kan dia based on apa activity kita buat lah. Kan? Jadi adakah activity itu betul-betul memandu orang paham itu topik. Jadi saya pun kadang-kadang kalau tengok sini, saya buat soalan macam ini, tapi activity saya lain. Nah, jadi nampak sudah sana tidak link lah dengan activity dan apa yang saya mau murid dapat. Jadi itulah yang saya antara kebaikan ini jurnal yang saya nampakkan selain daripada membantu murid untuk meningkatkan tahap kefahaman, boleh juga bantu kita untuk cek mana activity ini rupanya tidak sesuai. Oke, pendekatan ini tidak ngam untuk murid gini. Jadi itu pun boleh membantu kita tambah baik amalan pedagogi lah. Oke, so
Oke, teruskan. Cikgu Frenisia, murid-murid Cikgu boleh siap tulis jurnal ini dalam masa 1 minit kah itu? Sebab macam ada 3 aktiviti dan setiap satu aktiviti kita stop 1 minit dan catat. Oke, soalan yang baik. Mula-mula memang tidak. Oke, mula-mula memang tidak, sangat sukar. Itu untuk membudayakan itu kan 1 menit itu sangat susah. Sebab murid saya itu sangat macam kalau menuliskan betul-betul satu perkara yang terlalu sukar bagi mereka. Nah, jadi memang murid saya tidak untuk 1 menit itu tidak mencukupi. Kadang-kadang perlu 20 menit. Sampai saya punya rancangan PDPC itu sudah lari jauh daripada yang saya rancang. Nah, begitulah. Tapi apabila kita kita budayakan, kita amalkan ini dalam kelas kan sendiri. Sampai ada murid tanya, Cikgu, mana sudah yang borang yang macam yang sebelum ini? Saya mau itu borang. Nah, dia sendiri minta borang. Tapi saya bagi tahu, ini kali tidak borang. Ini kali Cikgu mau kamu sendiri tulis dalam buku kamu macam mana yang Cikgu anu. Oke. Jadi dia sudah ke tahap itu, tapi masih pelan-pelan lah. Oke, Cikgu. Dan untuk menjawab soalan yang sama juga, Oke, memang 1 menit itu tidak mencukupi di awalnya karena terlalu banyak soalan untuk satu aktiviti saja, banyak soalan, banyak benda yang saya buat dalam satu aktiviti. Dan saya coba kasih tambah baik kan. Jadi kadang-kadang 1 soalan, 2 soalan untuk supaya 1 menit itu mencukupi. Oke, jadi ada lagi guru yang mau tes? Maksudnya lah. Sudah biasa kan macam tidak masalah sudah tuh lama-lama kan, mudah-mudahan bila sudah practice lah 1 menit tuh macam memang 1 minute 1 time lah tuh kan. Iya, sama oke yang saya mau share lah di sini kan, bila kita buat macam ini, macam hari ini activity PDPC saya hari ini lah saya share apa yang berlaku hari ini dengan kelas tingkatan 5. Saya minta murid hasilkan ini jurnal juga. And then murid tanya, Cikgu dia bilang, apa tuh perkataan yang kalau kita buat begini, dia buat tunjuk cara gini, pada amali saponifikasi kan, jadi ada tuh activity yang mau kacau guna rot kaca lah, sampai tanya, Cikgu, apa tuh ayat yang kita mau pakai kalau kita mau buat begini? Tengok, jadi sini kan yang saya mau sampaikan di sini betapa seriusnya terhadnya ataupun masalah kosakata itu kan terlalu terhad. Nah, untuk murid tingkatan 5 saya banyak perkataan yang mereka tidak tahu maksud dan tidak tahu macam mana pakai. Oke? Jadi bagi saya kan itu menyumbang bila exam kan, terus saya bagi tahu murid, kalau kamu exam, adakah kamu bercakap? Mostly bercakap. Tidak kan, form 5 kamu kena menulis, banyak menulis. Jadi kalau banyak perkataan macam kacau pun, terpaksa saya yang bagi tahu ini adalah aktiviti kacau. Begini ialah goncangan menggoncang. Ini adalah aktiviti menggoncang. Kalau itu pun saya perlu beritahu. Jadi saya rasa macam bersediakah sudah murid saya ini untuk ambil SPM mah? Itulah yang saya pikir kadang-kadang. Satu lagi yang hari ini ada 1 gambar saya share. Oke, gambar seorang murid tuang natrium hidroksida ke dalam bikar yang berisi minyak. Oke, ini murid tanya, Cikgu, apa tuh perkataan yang kita mau guna untuk begini? Yang dia letak begini, sampai dia buat gaya. Oke, sebenarnya orang tahu itu, tapi tiba-tiba masa activity untuk menghasilkan ataupun membuat kaedah eksperimen, menghasilkan kaedah ataupun menyerahkan kaedah itu kan, orang tidak boleh pikir apa perkataan yang sesuai. Sampai baik tanya, Cikgu, coba baca ini ayat, ngam atau tidak. Tapi syukurlah hari ini yang saya boleh share setelah membudayakan itu activity menulis, bercakap, ataupun membuat jurnal kan, murid sudah boleh menghasilkan prosedur eksperimen dengan hanya melihat gambar sahaja. Oke, karena tapi memang mengambil masa yang lama lah. Oke, so ada lagi di sini. Oke, so coba guru-guru, kalau kita perhatikan di sini dalam template ini. Oke, setakat ini belum ada lagi soalan baru. Oke. Tengok Padlet tadi. Kalau tengok Padlet, ini Padlet. Kalau kita tengok, adakah sudah yang hantar yang ada gambar ataupun semua jawaban di sini sejak mungkin. Kalau kita tengok di sini kan, bahagian bawah ini sebenarnya, yang bagian bawah ini kan terpulang sama guru-guru mau apa tindakan susulan murid seterusnya. Kalau contohnya ini,
Oke, selepas murid melihat menonton video, kemudian dorang lukis ataupun dorang senaraikan maklumat yang dorang peroleh dalam ruangan yang kosong ini, bahagian bawah ini pula dorang boleh tes. Oke, dorang sudah apply apa yang dorang belajar. Apakah buah ini limau? Apakah warna? Jadi semua dorang sudah apply di sini. Oke, jadi kita boleh daripada aktiviti yang bawah ini kita boleh bawa murid ke fase seterusnya dalam pembelajaran. Oke, jadi bagian bawah ini terpulang sama guru-guru. Kalau saya minta tindakan susulan murid, apa next yang dorang perlu buat? Apa yang dorang mau tahu next? Aktiviti seterusnya apa yang dorang harapkan? Jadi dorang akan tulis bagian bawah. Dan akan buat lagi aktiviti PDPC yang seterusnya. Oke. Contoh di sini. Ada satu soalan lagi. Oke, teruskan Cikgu Eva. Daripada Rozi, Cikgu, adakah murid perlu masa lebih bila minta melukis 1 minit tidak cukup tuh? Oh, boleh juga kalau begitulah. Kalau ada murid yang memang dia perlu pikir lama, mungkin boleh ubah soal lah, Cikgu. Sebab kalau saya sudah hadkan 1 minit itu untuk saya punya kelas, tapi memang selalu lebih. Tidak ada yang dapat kasih siap jurnal itu dalam 1 menit. Jadi terpulang lah, memang kita akan bagi kelonggaran sama murid lah. Oke. So, kita sudah tengok jawaban rekan-rekan guru tadi. So, next, hands-on yang seterusnya pula. Oke. Gunakan template ini. Saya sudah sediakan template ini. Yang warna kuning itu ialah activity PDPC. Yang di putih itu adalah template untuk journal. Oke. Mungkin guru-guru untuk hands-on yang kedua ini, guru sebagai guru. Oke, kalau Cikgu mau apply ataupun Cikgu mau guna template ini, coba pikirkan satu activity PDPC, kemudian senaraikan soalan rangsangan yang bahagian di sini, bagian tepi ini, yang boleh memandu murid untuk mencatat berdasarkan apa dapatan mereka pada aktiviti PDPC tersebut. Jadi di sinilah yang saya mau share kepada guru-guru, bahwa untuk template ini tidak semestinya sains saja baru kita boleh pakai, subjek lain pun boleh. Jadi guru-guru kalau ada buku teks yang berdekatan, coba rancang satu aktiviti PDPC yang mudah. Satu aktiviti, bukan satu RPH lengkap lah, satu aktiviti PDPC yang mudah. Oke, kemudian tulis soalan rangsangan pada bahagian ini. Oke, pada bahagian di sini. Oke, dan pilih apa tindakan susulan yang Cikgu cadangkan untuk murid Cikgu buat. Oke. Jadi guru-guru boleh masuk lagi Padlet yang sama. Oke, boleh download template itu. Ada di sini, template ada di sini. Mungkin boleh download atau gambar, screenshot kah, and then coba edit guna apa punya apps editor, foto editor. Coba rancang satu activity PDPC, kemudian hasilkan soalan rangsangan berdasarkan OB pada activity itu untuk memandu murid membuat catatan pembelajaran. Kemudian guru-guru boleh share. Mungkin ada yang bentang. Kita cari 1-2 orang guru lah membentangkan, Cikgu Eva. Iya, kalau ada yang sudi mau share, kita share lah kan. At least share lah kan untuk supaya kita ada dapatan lah pada hari ini kan. Iya. Jadi rekan-rekan guru boleh buka balik Padlet tadi, so boleh download template, dan kalau boleh lukis sendiri pun di atas kertas A4 kah, lepas tu ambil gambar, snap dan upload di dalam Padlet. Upload di dalam Padlet lah. So nanti kita akan sama-sama tengok lah kan. Oke. Jadi sementara kita menunggu dorang menulis, mari kita tengok-tengok kalau ada soalan. Journal bolehkah dalam bentuk peta iting? Ya, boleh, sangat digalakkan. Kadang-kadang kan kalau SPM ini dia jawab soalan dalam peta iting pun diterima kalau ada soalan tertentu lah. Oke, sangat digalakkan. Kalau murid Cikgu sudah cun guna peta iting, dia boleh terus di sana. Cikgu Frenisia, yes. Adakah dalam satu masa mungkin kita bagi kebebasan kepada murid kita sendiri untuk create dia orang punya journal? Tidak
kan mengikut kreativiti masing-masing. So kadang-kadang budak nih dia ada ide sendiri kan macam mana dia mau catat. So ada masa juga kah kita begitu mengkali. Oke, kalau dorang sudah dapat macam sekarang ini kan, bila saya buat macam ini, sudah apply ini 1 minute journal. Ini saya cakap, kamu tahu sudah macam mana buat nota? Lepas itu akan respon, begini pula buat nota kan, Cikgu. Jadi bila dong saya cakap begini pula buat nota, berarti dorang kita boleh bagi sudah dorang, lepas ini kamu buat nota sendiri, ikut bentuk yang kamu suka. Kan Cikgu Eva macam itu mungkin bila sudah murid nampak apa itu nota sebenarnya, mungkin dorang boleh buat sendiri, sudahlah ikut dorang punya creativity ataupun guna apa-apa apps yang bersesuaian lah. Oke. Digalakkan. Iya, betul. Kan bagus lagi kita Cuma sekarang ini kan kalau kita tengok kalau tengok jurnal murid saya mula-mula memang mungkin kalau orang yang first time nampak dorang tidak percaya ini murid tingkat menengah atas, tingkatan 4 dan tingkatan 5. Kan macam ini jenis. Jadi cara dorang menulis nota itu sangat, orang bilang dokumen yang dihasilkan itu tidak mampu untuk pembelajaran sendiri. Nah, jadi bila kita nampak begini, baru kita tengok ada ejaan salah, ada perkataan yang tidak lengkap, ada istilah-istilah yang dieja dengan salah. Jadi itu ini merupakan satu instrumen untuk kita buat menambahkan untuk murid dan juga diri sendirilah. Ada sudah guru-guru yang adakah macam dia punya template nih kan, adakah macam dia memang mesti size A4 ataupun kita boleh ubah sesuai mengikut kesesuaian murid lah. Sebab kadang-kadang ada buku latihan budak tuh ada yang pendek, ada size A4. Oke, bagus soalan Cikgu Eva. Hari itu untuk kelas saya kan, ini kalau saya tengok, saya buat di dalam bentuk macam ini. Oke, nah, ini saya sudah ubah semuanya. Jadi ada muka depan. Oke, ini ialah satu jurnal untuk satu bab. Oke, jadi saya buat setiap satu bab satu halaman muka surat yang gini, seterusnya yang macam ni kan. Jadi kan orang enjoy, masing-masing mau jaga orang punya nota supaya tidak kena orang macam orang menghargai ini, itu ialah hasil mereka kan. Jadi orang hargai, orang tulis nama, topik, ini untuk bab ini cikgu saya sudah ada saya punya nota. Oke. Jadi saya compile semua nota dalam bentuk macam ini. Jadi saya ubah sesuai lah. Oke, Cikgu Eva kadang-kadang buat macam ini. Ada lagi contoh-contoh yang ada di sini. Jadi saya guna Canva untuk hasilkan ini saya punya journal. Saya guna Canva sebab lebih mudah, senang, dan sekejap saja. Ini ada contoh. Oke, so satu lagi yang mungkin saya boleh share di sini lah. Tapi kalau nampak sini. Oke, ini ialah tajuk isotop. Oke, tajuk isotop saya sediakan journal. Kemudian di bahagian belakang itu saya print macam ini. Soalan, soalan untuk penilaian PBD lah ini kan untuk penentuan tahap pencapaian murid. So soalan ini saya coba kembangkan pelan-pelan daripada tipe 1 ke tipe 2, tipe 2, tipe 3, tipe 3 dan seterusnya ke tipe 6. Oke, yaitu untuk kalau boleh di sini tipe 6 ini rancang bagaimana untuk mengatasi masalah pipe bocor. Oke, so daripada ini kan soalan-soalan ini murid akan terus refer dia punya nota, Macam hari ini saya buat activity ini kan isotop. Soalan pertama sahaja, dorang boleh rujuk sudah dalam nota dan itulah di sana dorang boleh nampak nota dorang betul-betul membantu atau tidak dalam dorang punya pembelajaran. Oke, jadi apabila masuk soalan kedua ialah tipe 2 yaitu pemahaman. Jadi, apabila saya guna perkataan mengapakah macam dan sebagainya, murid bilang, cikgu saya tidak tahu macam mana mau jawab ini. Rujuk balik soalan nomor 1. Oke, soalan nomor 1 kamu sudah dapat daripada kamu punya nota. Dan soalan nomor 1 itu lengkap karena apa yang kamu dapat dalam PDP, kamu tulis dalam nota, kamu catat semula di sini. Sebenarnya apa soalan yang dikemukakan dalam bahagian ini adalah based on ini saja yang nomor 1 yang tipe 1 itu sahaja. Dan baru nampak, begitukah pula exam cikgu mau jawab? Dia ulang-ulang itu jawaban dia. Ya, ini ialah asas. Jadi kalau kita coba bawa kedua-dua inilah satu ada nota kan,
Kita mau murid guna nota dorang untuk tujuan pentaksiran. Kita biasakan murid guna nota dorang untuk pembelajaran yang seterusnya. Dorang budayakan amalan begitu kan, dorang budayakan aktiviti pembelajaran begitu, saya rasa akan membantu pemahaman murid dengan jauh lebih baik. Oke, Cikgu Eva? Ya, itu sangat baguslah sebenarnya jurnalnya. Jadi bukan saja dia boleh dijadikan sebagai nota kepada pelajar, dan juga adalah sebahagian daripada evidence untuk PBD ya, pentaksiran. Sana kita boleh nampakkan dia punya TP1 sampailah kepada TP, tadi sudah nampak cantik lah tersusun kan, dia punya TP itu. Iya. Begitulah kan dia punya tujuan akhirnya kan juga Eva. Oh, sini ada satu contoh aktiviti PDPC melukis graph, drawing graphs of functions. Lepas tu QC, yang ini QC dalam yang rangsangan kan, what is the first step in drawing graphs of functions. So inilah, beginilah itu dia punya penggunaan Cikgu. Oke, bahagian. Jadi untuk semasa murid melakukan aktiviti itu, kalau dia betul-betul buat aktiviti itu, mengikuti aktiviti PDPC itu, at least dia ada idea apa yang dia mau catat. Sebenarnya tujuannya ialah kita mau murid mencatat. Kenapa kita minta murid mencatat? Karena itu proses kognitif yang berlaku. Oke, apabila proses kognitif itu yang berlaku, kalau kita tengok jurnal kan, dia bilang bila kita banyak guna bila kita banyak guna kita punya otak untuk pikir, untuk menyelesaikan masalah, dia lebih banyak maklumat yang kita boleh ingat dalam tempo yang lebih panjang. Oke, mungkin guru perlu ambil masa juga ini mau catat, mau buat satu activity PDPC kan Cikgu Eva. Oke, so inilah suasana PDPC saya. Oke, masa ini ialah masa dorang menulis catatan pembelajaran. Selepas aktiviti, dorang akan buat catatan pembelajaran. So, ini ialah selepas aktiviti uji kaji. Oke. Nah, ini yang awal-awal itu. Awal-awal percobaan saya untuk membudayakan itu jurnal. Tengok masing-masing murid mencatat. Yang ini kan, tengok macam yang ini kan, dari awal dia, murid yang ini kan, dari awal dia tenung, dia tengok kiri macam mana orang lain WhatsApp, dia tidak yakin. Oke, so ini adalah aktiviti eksperimen pun dorang terus. Sekarang ini tidak payah lagi bagi tahu ada. Oke, lepas ini catat. Masing-masing akan sediakan dia punya borang. Kalau saya bagi clue. Oke, transit, dorang akan cakap tiket. Nah, bila sebut tiket, dorang tahu dorang perlu isi jurnal dalam tempo 1 menit. Masing-masing akan menulis. Oke, jadi memang 1 menit itu satu masa yang singkat. Sebab dorang perlu mengarang, dorang perlu melukiskan, tapi at least saya tengok memang penglibatan murid itu nampaklah. Jadi ini pun mungkin kita boleh kelaskan juga sebagai penglibatan aktif murid. Oke. Seterusnya, dapatan saya. So ini adalah pemerhatian. Kalau kita tengok, saya coba buat pemerhatian sebanyak 3 kali. Oke. Walaupun dorang mencatat, kita nampak di sini yang paling yang ada perbezaan ketarakan yang ini. Oke, bahagian ini. Murid menggunakan catatan pembelajaran untuk aktiviti PDPC seterusnya. So, dapatan ini menunjukkan bahwa murid sudah mula bertanggung jawab terhadap dia punya pembelajaran. Dia tahu nota yang dia buat itu penting dan perlu digunakan untuk aktiviti seterusnya dan sampai akhir aktiviti. Oke. So, ini ialah perbandingan peperiksaan penggal 1. Saya ambil 15 orang murid lah yang betul-betul lemah, yang lingkungan markah dia antara 0 hingga 30 lah. 0 hingga 30 yang warna biru. Ini adalah markah peperiksaan penggal yang pertama. Oke. Jadi selepas meminta murid untuk sentiasa buat catatan pembelajaran, walaupun memang pada awalnya sangat susah, apalagi murid tingkatan 5 kan. Tapi apa yang saya perasakan di sini terdapat perbezaan, walaupun tidak tinggi. Kalau kita tengok di sini masih ada yang belum mencapai 30 kan, tapi nampak perbezaan sebelum dan selepas. Oke, nampak perbezaan sebelum dan selepas. Apatah lagi kalau kita tengok yang pelajar lelaki ini kan, sudah hampir 50 markah dia daripada awal-awal 30 pun tidak sampai. Oke, jadi di sini itulah mungkin betul lah kata-kata pengkaji. Dia bilang kalau kita mencatat, dia merupakan satu proses kognitif yang aktif. Jadi murid akan boleh ingat, dia bilang kan. Jadi nampak di sinilah
Oke, so refleksi saya. Oke, ini untuk murid lah. Apa yang saya lihat saat ini murid at least menunjukkan keupayaan untuk membuat catatan pembelajaran, dan dia juga menunjukkan keupayaan murid untuk memahami konsep sains. Oke, dia sudah struggle, dan yang ini murid juga sudah bersedia untuk bertanggung jawab atas pembelajaran sendiri. Oke, karena mereka tahu mereka perlu mencatat. Oke, mereka tahu bahwa apa catatan yang mereka gunakan itu sebenarnya penting sebagai rujukan mereka akan datang. Dan yang paling penting sebenarnya catatan pembelajaran itu membantu murid untuk menjawab soalan-soalan pentaksiran yang diberikan di akhir PDP ataupun peperiksaan. Oke. Dan seterusnya ini ialah refleksi untuk diri sendirilah. Oke, apa yang saya perhatikan selama ini, saya ingat kalau buat activity PEK 21 kan macam sesuai lah tuh, sudah cukup bagus untuk membantu murid minat subjek saya, membantu untuk murid melibatkan diri secara aktif dalam PDPC, dan saya rasa macam sudah mencukupi. Tapi hakikatnya kan apabila tengok prestasi murid dalam peperiksaan itu tidak berlaku. Jadi itu macam sedikit terkilan lah. Selama ini kita tengok bilang kalau kita buat ini, kita amalkan ini dalam kelas, kita boleh membantu murid untuk paham konsep dengan lebih bagus. Tapi masalahnya saya di sini yang bukan saya katakan PEK itu tidak bagus, PBL itu tidak bagus, ataupun apa-apa kaedah pendekatan yang lain itu tidak bagus. Cuma apa yang saya paham ataupun apa yang saya dapat kan, base ataupun asas murid itu, kalau asas itu sudah tidak kukuh, macam mana dia membuat satu benda yang orang bilang lebih besar kan, macam mana dia mau menguasai itu sains, menguasai konsep sains, prinsip sains itu dengan lebih bagus if asas di sini maksud saya ialah yang itu, kalau dulu kita panggil 3M. Mungkin 3M orang oke ada, but tidak dikembangkan untuk keperluan di peringkat peringkat sekolah yang lebih tinggi lah. Contohnya bila berada di tingkatan 5, sepatutnya tidak ada lagi kuranglah isu murid, kosakata murid itu yang terhad. Oke. Jadi bila kita tengok, bila melihat catatan murid, ada satu kelas ini last week, untuk kelas sains, kebetulan saya ajar topik atom, elektron, proton, neutron. Bila saya tengok catatan pembelajaran, saya tidak tahu kalau saya punya sebutan itu salah, label saya itu salah. Semua rata-rata ejaan perkataan proton, perkataan elektron, dan neutron jadi salah. Oke, so di sana kan kita ada peluang untuk tambah baik. Kita ada peluang untuk bimbing murid apa yang sepatutnya, ejaan yang sepatutnya. Itu yang secara asas itu perlu kukuh terlebih dahulu. So, ini juga dapatan yang saya peroleh daripada catatan murid. Catatan murid di sini ia membuka minda saya untuk kajian seterusnya lah dalam mencari cara terbaik untuk meningkatkan kemahiran dan pengetahuan murid. Oke. So, mungkin Cikgu Evelyn, iya, itu saja. Mungkin ada guru yang mau share selepas hari ini. Mari kita main pilih-pilih. Ada. Kita round table ataupun kita balik pergi Padlet. Oke, coba kita balik pergi Padlet, Cikgu Brenesia. Oke, sementara kita menunggu kan. Kita tunggu dulu ini hands on. Kalau ada guru yang masih buat, macam yang dia buat ini pun oke, sudah type saja di bahagian sini activity PDPC pun oke saja. Kalau ada yang mau share. And then sini dia punya soalan rancangan. So Cikgu Vivo, betul dia bilang si Cikgu Vivo. Jadi, kalau ada yang mau kita boleh share, ataupun ada yang mau share selepas ikut ini itu penulisan jurnal itu, pada pendapat guru-guru adakah aktiviti ini susah dilaksanakan di dalam PDPC guru-guru? Ya, boleh share di chat susah atau tidak? Susah atau tidak mau buat? Kita untuk melaksanakan 1 minute journal ya. Sebelum kita tutup sesi kan, Cikgu Evelyn?
Ya, kita 12 menit. Mungkin atau ada juga yang mau share juga, mungkin ada experience. Ya, mari kita pernah share buat experience. kan, ada juga buat diary science kan. Ada yang buat diary science. Kalau sekolah rendah, saya respon chat Cigu Nursia. Kalau sekolah rendah mungkin boleh jadi 5 menit journal. Ya, Cigu Nursia. Kalau saya tengok video kan, video PDP di YouTube. Video 5. Kalau kita tengok cara murid orang belajar yang kecil-kecil, orang sentiasa mencatatkan. Jadi itu sebenarnya itu yang saya harapkan berlaku dalam kelas saya. Jadi mungkin kalau sekolah rendah kalau orang sudah dipupuk dari sekolah rendah, wah mungkin bila masuk sekolah menengah ini memang boleh tahan lah ini dia punya student loh, sebab dia sudah boleh mulai mencatat sendiri kan. Ngan itu Cigu Nursia. Kalau tidak 5 menit mungkin yang di hujung PDP itu kita boleh ubah saya sebagai kita punya pentaksiran lah. Jadi kita based on jadi macam ini kan contoh di sini. Ini adalah ini adalah contoh jurnal yang kali kedua, percubaan kali yang kedua, yang saya panggil sebagai lesson pass. Oke, nama asalnya sebenarnya lesson pass. Oke, yang saya mulai daripada activity 1 di bawah ini ke activity 2, activity 3. Dan saya bagi ruangan-ruangan di sini. Ruangan sini kan ada ruangan kosong. Ini sebenarnya untuk saya bagi TV. Oke, berdasarkan apa yang dia catat di sini mungkin saya boleh bagi TV. Tapi kalau di sini kan kita tidak nampak sebenarnya activity 1 itu apa yang dorang buat. Activity 2 itu apa dan yang seterusnya. Oke. So ini adalah yang pertama. Yang pertama lesson pass saya yang pertama. Dulu saya panggil lesson pass. Dia macam itu boarding pass, Mbak. Jadi saya jawab ini adalah lesson pass. That's why saya panggil transit and then murid jawab tiket. Oke. Jadi ini dia daripada bawah ini pusing kanan begini, baru dia pergi dia punya lokasi. Tapi ini pun saya nampak dia punya pro and kontra. Tapi selepas saya nampak ini Cornell note, saya sangat tertarik di sini. Dia punya bentuk nota, simple sahaja. Tapi ini adalah untuk nota murid pelajariu. Oke, sekolah menengah mengkali tidak mampu untuk buat begini. Ada yang boleh buat. Biasanya murid yang berada di kelas depan yang ambil sains tulis kan nota dia memang cantik macam ini. Oke, Cigu Melissa, mana tadi? SK Datong. Memang boleh dipermudah untuk sekolah rendah. Oke. Memang kalau itu soalan ataupun soalan rangsangan itu mungkin boleh kasih permudah untuk sekolah rendah. Ataupun kita boleh tambahlah bahagian sini kan macam yang ini contoh tadi, sorry siapa? Mana sudah tuh contoh? Yang ini topik saya ambil tahun 1, sains tahun 1. Kalau tidak silap saya Deria. Jadi saya coba berdasarkan video itu apa maklumat sebenarnya yang dia sampaikan dan yang murid boleh tangkap dan tulis di sini. So saya bayangkan kan murid mungkin akan lukis orang di sini, orang yang yang mendepak tangan macam ini, dia label ini mata menghidup, mata menghidup, mata melihat. Ini hidung menghidung. Jadi dia akan lukis macam ini. Saya menggambarkan itulah bentuk nota murid tahun 1. Iya, Puan Elsie, kalau dia boleh menulis, maksudnya boleh merumus activity dalam, ya betul. Jadi kita akan mintakan murid di hujung sekali dia akan share dia punya journal, sama ada dia share dalam kumpulan. Dia akan share dong punya jurnal dalam kumpulan. Saya dapat yang ini begini. Yang satu lagi akan share. Saya pula macam ini. Dia akan tanya, kenapa kok ada yang maklumat pasal ini saya tidak dengar pun dalam aktiviti tadi ini tidak akan bagi tahu. Murid akan bila dia share dalam kumpulan itu yang last activity fase yang terakhir itu, dia akan bandingkan dia punya hasil jurnal. Kemudian dia akan mungkin tambah baik mana-mana yang ada, tambah yang mana kasih betul yang salah, ataupun kan di hujung itu kita akan bagi latihan prestasi, dorang akan rujuk 100% kepada dorang punya journal. Jadi saya bagi tahu murid, kalau dalam soalan itu, soalan latihan prestasi itu kan,
latihan itu, maklumat itu tidak ada dalam jurnal kamu, kamu boleh tambah maklumat daripada soalan itu dalam kamu punya jurnal. Berarti jurnal itu tidak akan stop di sana saja. Kita sentiasa galakan murid untuk tambah info-info tertentu yang bagi orang penting ataupun orang tertinggal. Oke? Jadi itu antara strategi-strategi yang kita boleh pakai dalam PDPC kita guna instrumen ini jurnal lah. Oke. Jadi sebenarnya penyediaan jurnal ni sangat penting lah ataupun merupakan catatan lah. Setiap kali kita punya PDPC di dalam kelas lah sangat penting untuk murid sebenarnya. Terutamanya bila dia balik sekolah, dia ada sesuatu yang dia boleh baca semula. So itu sangat penting lah untuk pelajar sebenarnya lah. Dan 1 minute journal ni merupakan satu idea yang sangat bagus lah. Jadi demikianlah tadi perkongsian daripada Cikgu Frenisia Francis yang sangat bermanfaat kepada kita semualah. Kita mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Frenisia atas sesi hands-on yang sungguh bermakna tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, pada siri akan datang iaitu pada setiap hari Khamis, kita akan bersama-sama lagi dalam siri yang ke-10 pada minggu hadapan. Pada hari Khamis masa yang sama juga. Jadi pemakluman akan diberikanlah melalui WhatsApp dan juga Telegram. Jangan lupa isi link kehadiran yang telah pun dikongsikan di link chat tadi. Kita jumpa lagi pada sesi akan datang dan selamat berehat semua. Namun begitu sebelum itu kita sebelum bersurai, marilah kita sama-sama untuk mengambil gambar. Okay, boleh buka kamera untuk kenang-kenangan dan juga sebagai bukti kehadiran kita lah. So, mohon semua rakan-rakan guru untuk sama-sama on kamera masing-masing. Okay, boleh senyum. Okay, dan kita mohon bantuan Azwan ya untuk ambil gambar kita bersama-sama ya. Okay, cikgu-cikgu boleh buka kamera. Okay, saya ambil ya first page. Okay, senyum semua. 1, 2, 3. Okay, sekali lagi. Freestyle. 1, 2, 3. Okay, next page. 1, 2, 3. Next page lagi. Okay, last page. Sudah. Okay, terima kasih sekali lagi ya kepada semua rakan-rakan yang telah mengikuti kita punya siri pada hari ini. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Bye semua. Terima kasih.